tinggi dan Zain Abidin untuk aksi minggu ketujuh CIMB Liga Super Malaysia 2020 di antara Terengganu dan juga Johor Tazim menyaksikan asakan awal dari Johor Tazim menerusi Diogo. Hampir-hampir berjaya membuahkan hasil namun sepakannya sedikit tersasar. Asakannya berpunca daripada kesilapan dan pertahanan Terengganu. Dan kemudian pada minit kelima sekali lagi, kali ini kesilapan daripada Rezovic menghadiahkan Safawi Rashid peluang keemasan untuk memastikan jaringan dan dengan mudah disempurnakannya dengan Sharmiza yang sudah pun tertewas lebih awal. Dengan daripada jaringan Bikini, Arzim Rezovic, miscommunication dengan Sharmiza Yusof dan Safawi tidak akan mempunyai satu jaringan yang lebih mudah daripada ini. Dan dari situ tidak boleh